Waalaikumsalam. Dah lama tak jumpa Dara. Yelah, semenjak kita masuk tahun 6 ni, kita kan ada kesalahan. Kita dah lah kena ambil UPSR lagi. Oh, memang macam mana kita nak berjaya lah? Kita mestilah fokus dalam pelajaran dengan cakap ibu bapa dan mak guru. Oh, kalau macam tu, jom kita berjaya nak hilangkan stres ni. Saya tak.